ini soal sama ada pelaksanaan dia bagus ataupun tidak. Yang ini kita akui. Menteri cakap dalam ucapan dia tadi dan juga cakap sebut waktu perbahasan dengan saya, I agree with you Minister, that the implementation is wanting, yeah, is weak dengan izin. Seperti sebagai contoh yang saya sebutkan tadi, claim back process. Itu boleh dipercepatkan ataupun itu boleh dilancarkan. Menteri sendiri mengakui pada perbahasan yang lepas, waktu perbahasan titah diraja, bahawa itulah antara sebab ada syarikat dan juga peniaga-peniaga yang sengaja menaikkan harga barang kerana mereka tidak yakin kepada sistem tuntutan semula, sistem claim back. That's why they left the input tax in the price, sebab dia takut dia tak akan dapat semula input tax tersebut. So fix that, fix the process. Saya yakin di bawah CAT menteri ini dia boleh melaksanakan perkara tersebut. Ya, takkan tak boleh melaksanakan. It's a simple matter of fixing the process. Ya. Jadi bagi saya soal implementation yang lemah yang antaranya menyebabkan rakyat marah dengan kita, bukan sistem GST itu sendiri yang saya telah jelaskan di sini. Tuan dan Ketua, selain daripada apa yang saya sebutkan tadi, saya juga ingin sebut bahawa semua perkara ini soal kecekapan, soal ketelusan, ya. Yeah? You have view of the entire supply chain, ya. Yeah? Saya minta menteri nanti rujuk dengan custom, dengan Kementerian Kewangan. Perkara ini sangat penting. Dengan adanya GST kita dapat ketelusan, we can have sight of the entire supply chain. Apabila kita boleh nampak rantaian keseluruhan peringkat, ya, bukan hanya dapat memastikan kerajaan dapat menganggarkan bentuk dan struktur ekonomi negara dengan lebih baik, malahan dapat memastikan kurangnya berlaku tax evasion. Ini perkara yang paling penting, yang berhormat. Ya. Di bawah SST, kita syaki bahawa ketirisan yang berlaku disebabkan tax evasion. Ketirisan yang berlaku disebabkan black economy. Ketirisan yang berlaku disebabkan aktiviti pasaran gelap pada zaman moden ini sangat-sangat tinggi. Apabila kita mansuhkan GST, you lose sight of the supply chain. Kita tidak ada cara bagaimana kita nak melihat rantaian nilai daripada awal hinggalah ia sampai kepada pembeli. Ya? Saya nak bagi contoh, ya? Black economy. GST sebelum ini telah terbukti berjaya mengatasi masalah black economy ataupun peniagaan yang tidak direkodkan atau disembunyikan dari pengetahuan pihak penguasa yang akhirnya terlepas dari dikenakan cukai. How do they do this? Transfer pricing, under declaring their cost dan sebagainya. Saya bagi contoh yang mudah. Syarikat ABC Sdn Bhd mempunyai dua anak syarikat. ABC Kilang Sdn Bhd merupakan pengeluar makanan, manufacturer. ABC Pengedar Sdn Bhd merupakan pengedar kepada barangan keluaran ABC Kilang Sdn Bhd. ABC Kilang Sdn Bhd mengeluarkan sardin dalam tin dengan kos 90 sen. Dengan mengambil untung 10 sen, harga kini menjadi RM1. Harga RM1, ya. Ditambah 10% SST, ABC Kilang menjual produk kepada ABC Pengedar dengan kos RM1.10. 90 campur 10 campur 10. Ini bermakna kerajaan hanya mengutip 10 sen kutipan SST. Disebabkan sardin dalam tin bukan barang kawalan, ABC Pengedar boleh menjual barangan mereka dengan mengambil margin yang berubah-ubah. Ya. Ya. ABC Pengedar dah beli dengan harga RM1.10. Tetapi ABC Pengedar akan jual pada harga yang lebih tinggi. Akhirnya, memberi keuntungan yang berlipat ganda kepada syarikat ABC, iaitu parent company. Apa yang dia buat adalah manufacturer buat sekian, jual dengan harga sedemikian, lepas tu jual kepada anak syarikat yang lain yang jual dengan kadar yang lebih tinggi. They get away with paying less tax and they have a higher margin. Kepala batas nak sebut. Menang. Rembau. Menang. Sebagaimana yang Rembau kata itu, salah satu daripada bila mana kenalkan balik semula SST, ia akan menyebabkan berlakunya misinvoicing, black market dan sebagainya. Jadi saya nak rujuk yang menteri sebut tadi. Bila there's a migration daripada GST kepada SST, ada penjimatan yang dikatakan 17 bilion. Mula kata 22 tapi sekarang 17 bilion. Dikatakan ini hadiah kepada rakyat. Setujukan Imam Muan bahawa hadiah itu bukan kepada rakyat. Tapi hakikatnya memberi keuntungan kepada peniaga-peniaga yang rakus, kepada black market dan akhirnya rakyat terus menderita. Terima kasih.
Okey. Rembau sekejap. Tadi terima kasih yang dipertua, terima kasih yang berhormat Rembau disentuh berkenaan dengan contoh harga daripada pengilang. Saya nak dapat penjelasan daripada Rembau berkenaan dengan margin, di antara margin GST dan juga perbezaan antara margin AST bila AST dilaksanakan. Minta penjelasan. Margin pengilang. Sebab tadi kita bagi contoh RM10 dan untuk 10 sen. Margin daripada pengilang. Dalam sistem GST, perkara tersebut tak akan berlaku. Sebab dia kena tuntut balik. Dia kena tuntut balik input tax. Dan dia kena lapor benda yang sebenar. Dia tak boleh sembunyikan kos sebenar. Sebab dia nak kena laporkan kos yang sebenar. Kalau dia nak buat laporan kepada custom. Sebab itu sistem GST telus. Ya? SST tidak mampu memberi kerajaan satu pandangan yang jelas tentang rantaian yang bekalan terutamanya. Kapal ekonomi T ada bayar GST? Saya minta penjelasan. Ada bayar GST? Lutung. Really? Super yacht. Really? If this is Jelutung, jangan buat balu pinang Jelutung. Can you explain? You might as well just pack up. Come on, man. Come on, if this is the... Saya tanya, bahasa, can you explain? Okay? Productive, Jelutung. Be productive. Rembau, saya nak dapat penjelasan tadi itu. That's mean GST better than AST. Bukan saya yang cakap, Menteri Kewangan yang cakap. Yo. Ya, betul lah, saya setuju. Saya setuju dengan Menteri Kewangan. Ya. Jadi, ya Hitam. Terima kasih Yang Berhormat Rembau. Saya teliti hujah Yang Berhormat begitu bernas sekali membuat perbandingan tentang SST dan GST. Kalau mereka nak gelak, bolehlah gelak. Tapi saya nak tanya Yang Berhormat. Dulu apabila kita jadi kerajaan, pihak pembangkang begitu prihatin tentang illicit outflow yang dikatakan terlalu banyak. Dengan adanya SST, apakah pandangan Yang Berhormat? Adakah ianya akan menjadikan illicit outflow lebih teruk? Dan kedua, memandangkan hujah-hujah Yang Berhormat tadi, kita minta supaya kerajaan dengan kita bersama-sama mencari satu misalan. Adakah Yang Berhormat bercadang untuk mewujudkan satu jawatankuasa pemilih, select committee untuk melihat perkara ini? Dan sementara itu, cari satu formula mulai 1 September. Apa yang boleh kita lakukan? Minta pandangan Yang Berhormat. Antara janji Kerajaan Pakatan Harapan untuk mereformasikan institusi parlimen adalah dengan kewujudan lebih banyak lagi Parliamentary Select Committee. Terutamanya apabila rang undang-undang yang penting, rang undang-undang yang sangat-sangat signifikan seperti SST dan GST itu dibentangkan dan dibahas. Tetapi kita melihat bahawa rang undang-undang yang pertama yang diperkenalkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan tidak melalui proses Parliamentary Select Committee. Saya cadangkan tangguh dulu Menteri. Tangguh dulu. Tangguh dulu rang undang-undang nak dikenalkan SST semula. Dan kita kekalkan dulu GST. Kalau Yang Berhormat Menteri risau tidak ada kutipan hasil, guna GST. Kadar 3%. Hantar bil ini kepada Parliamentary Select Committee. Dah janji bahawa ini adalah reform of democracy yang akan dibuat oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Set up your Parliamentary Select Committee on this issue. Why the rush? Why the rush? Huh? Kenapa nak bulldoze benda ni? Dulu saya dengar di sana, kita bulldoze rang undang-undang. You want to be something different? Malaysia baru. You're not even Malaysia baru. Ini Malaysia tak boleh. Yeah? Buat Parliamentary Select Committee. You have the mechanism dengan izin untuk kutip hasil. Yeah? Letak pada kadar 3%. Tambah banyak lagi barang, tambah tuala wanita, lampin bayi, tongkat dan sebagainya dalam senarai pengecualian. What else? Put it in your senarai pengecualian. Send it to a Parliamentary Select Committee. Jangan cakap tak serupa bikin Kerajaan Pakatan Harapan. Tuan dan Tuan, ini adalah berkenaan dengan kecekapan SST, kecekapan GST, ketelusan GST. Dan kita juga bagi formula bagaimana GST ini boleh mencapai matlamat dan hasrat yang sama seperti mana yang dikehendaki oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Kerajaan Pakatan Harapan sebenarnya dalam keadaan yang tersepit sebab Kerajaan Pakatan Harapan tahu GST itu lebih baik. Kerajaan Pakatan Harapan akui GST lebih telus. Kerajaan Pakatan Harapan sedar
GST lebih cekap. Tuan dan Pertua, seperti yang saya sebutkan tadi, semua sasaran yang ditetapkan oleh kerajaan bagi SST, hasil, economic well-being, mampu dicapai menerusi GST. Tidak guna kita mansuhkan GST pada hari ini jika satu hari nanti kita perlu mengembalikan sistem percukaian ini. Jangan menipu diri sendiri. Jangan kerajaan menafikan realiti ini. Ya, Larut. Terima kasih, Muhammad Rembau. Daripada hujah-hujah yang Muhammad Rembau tadi, menunjukkan bahawa segala apa yang dilakukan oleh kerajaan Barisan Nasional dulu adalah yang sebenarnya satu cara untuk kita menentukan, untuk mendapat hasil pencekaian yang benar-benar predictable, supaya kita dapat menggariskan satu agenda untuk membantukan negara. Manakala apa yang mereka lakukan hari ini adalah sesuatu yang mungkin menyebabkan ekonomi kita nanti begitu tidak predictable, unpredictable, akhirnya menyebabkan kita tidak boleh menentukan sesiapa yang boleh kita buat bantuan. Sebab itu saya minta kepada Yang Berhormat Rembau, pandangan Yang Berhormat tentang isu GST ini, biarlah kita teruskan dan kita kurangkan seperti permintaan Yang Berhormat tadi. Dalam waktu yang sama, kita fikirkan juga tentang masalah lain yang mungkin menyebabkan ekonomi negara nanti terinjat. Seperti yang Yang Berhormat kata tadi, transfer pricing yang dilakukan oleh banyak black economy, peniaga-peniaga, yang menyebabkan yang kaya melalui black economy nanti boleh merosakkan ekonomi negara yang sepatutnya tidak berlaku ke atas advance economy seperti Malaysia nanti. Jangan yang berikut. Berikutan dengan apa yang disebut oleh Larut tadi, Yang Berhormat Larut. Tiga perkataan saya nak bagi kepada Rembau. Pakatan harapannya ibarat tikus membaiki labu. Terima kasih. Rembau. Terima kasih Rembau. Tuan Speaker. Sila. Rembau masih ingat semenjak kita merdeka tahun 1957, kita mengamalkan SST hinggalah diperkenalkan oleh Kerajaan Barisan Nasional Peraturan 4 2015.